3-4 first game. Ready, play. Thank you.
Radio. Ha? Sedap gila pula pakai radio. Yang tu Tiger lagi lah. Tiger lagi. Lepas tu sendiri kan nak beli gila tu? Sebab nak jual ni, nak Tiger tu lah. Modal so, pencil lah tu. Pencil. Sedap pakai yang ringan tu kan? Payah sikit lah. Payah lah kan? Paksa lah main ringan. Dia ringan memang arah teruk. Tapi kontrak lah. Cukup. Kedai tak dijual lah. Ya, ada kan? Gini kan banyak ringan kan? Cukup baru kan? Cepat je. Cepat je. Ronek kan kalau satu lebih eksklusi. Tapi ada. Ha? Reseller je. Reseller ada? Baru ni tak banyak. Ya, dia dapat cepat. Eh? Oh, second ni 4-5 masa ni? 4-5 tempat. Tahu 8-9. Boleh buat kena. Asal lah. Lepas. Ini hancur tu lah.